Jodan, Chudan, Jodan. Okay, so three punches. Shout, okay? Itch! A! Ish! A! Ah! A! Okay. A! A! Ish! A! Stance. Ish! On your knees. A! Okay. Chudan, Gaiwanuki, Gaiwanuki. Itch! A! Ish! A! Ish! Chudan, Gaiwanuki. Ish! A! Ish! A! Okay, so my Gary. Not my Gary, it's up to Gary. Okay, same with beer. Itch! A!